Berhenti saya, Mas. Ami mana? Ami. Okey, tak patah tinggi ni. Kena rendah sikit. Mak. Mak ah. Mi. Ya, Mak. Ayah macam mana? Demam lagi? Demam lagi. Tapi dah okey dah sikit. Ina tak datang. Balik kerja kan dia datanglah kot. Kan. Tapi tak apa kalau Ina tak datang pun Amir boleh jaga. Jangan macam tu, Mi. Pagilah Ina datang. Jaga anak dia. Takkanlah kerja tu lagi penting kan? Mi. Ah. Mi mana? Anda ada, Mak. Tak apalah, Bang. Ina balik sendiri je. Tak payah. Biar Abang datang. Mak macam ni tak kebal lagi. Kau bawa dengan motor kena angin, lagi tambah demam. Kan? Tapi Ina pun ikut Abang sekali. Saya kata. Motor tinggal sini, nanti Abang boleh jeti hantar. Okey? Mak, kau balik. Hantar dia orang sekejap. Mak tu, kalau pasal bekas bini dia tu, Mak, bukan main lagi, Mak. Semua boleh. Mak ni Mak sendiri tau. Ada Mak dapat layanan macam tu? Tak ada. Takkanlah, Mak.